Hamza, welcome and yang sudah support lama, thank you very much. Alright, yang sudah support our merch, our social media, semua lah. Okay, thank you very much. Okay, God bless you and semoga Tuhan saja yang membalas semuanya. Alright, semoga semuanya strike besar pah. So, yalah, see you. Take care, stay safe. Hopefully ada strike. Right? See ya. Assalamualaikum. Usah. Ya Allah. Terima kasih dan usah hats. Okay. Selamat. Kita akan start hari ini. Dia biasa posting pick-up best pakai bulu red trouser. Okay, bulu ni kena anyam anyam by Azli ya. So okay lah, mantap buatan ni. Right, so let's go. Nak katakan tempat ni overpressured. Kalau kau tengok, tiada pun orang casting ni. Dan furthermore, tiada yang orang kata record seri naik PB size idaman ke apakah. Cuma size kecil-kecil mungkin. Okay, sebab sini satu kata predator. Ada juga predator sini ni. Aku pernah nampak memerang dekat sini. Biawak memang banyak. Banyak betul biawak sini, bro. Sebesar pula tu. So, PB, hang pi mana? Biasanya aku akan pakai apa? Yang warna putih lah. Okay, warna yang putih tapi putih habis. Bukan habis apa? Dah banyak yang putus kan. So, belum jumpa juga jumpa toke dia. Penuh. So memang banyak ah aku attack dekat tebing kan, so di situ ada shades ataupun tempat teduh kan. So biasa bila dia nak panas ni kan pun mungkin dia akan berkumpul kat situ. Cuma the problem is bila kita pakai bulu ni, kita banyak attack dasar. So banyaklah yang terkorban sangkut sana sini, brah. Peacock, bukan pokok. Ya Allah, kalau putus lagi ni, that's it. Aku tukar SP. Meruan dia. So mungkin Cruiserheads, kamu tanya kenapa tidak pakai top water, bro? Bukan tak nak pakai, bro, tapi tempat ni overpressured. Top water tak jalan. So aku punya 20 sen ni, biarpun dia dah rabak daripada kena batangan hari tu. Eko pun kau tengok, nak terkopek dah. Aku just nak try tengok masih ada yang minat ke tidak kan. Pakai sampai lunyai. So, alhamdulillah. Selesai juga akhirnya. Bencin lah. So 20 sen dah besar. Aku tergerak hati pula mau try apa ni, ini
tidak silap aku SP from Decathlon. SP from Decathlon. Nature aku size 3 inch. Oke, okay. Color natural. Oke, okay. Right. So bila dia lagi kecil ni dia punya ekor. Nak cakap reptile lagi nakal lah. I think so. Jom kita try sini. Oh, boleh tahan. Nakal juga ni. Kita try ya. Oke, okay, kamera ready. Action. Panas lah pula. Ada. Big, big, super, super, besar, besar, besar. Oh, SP Decathlon. Let's go, let's go. SP Decathlon. Oh, besar, besar. No, no way. You're not going anywhere. You're not going anywhere. You're not going anywhere, bro. Going anywhere, bro. Wow. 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 MashaAllah, bro. Whoa. MashaAllah, bro. Whew. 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 Bro. Cruise ahead. Cruise ahead. Menggeletar tangan aku. Rekod pribadi. SP Decathlon. SP Decathlon. Rekod pribadi. Harun Shah Alam. Masya Allah besarnya. Allahu Akbar. Besar, bro. Memang besar. Kita timbang jap. Masya Allah. Cruise ahead. Aku punya speed 20 cm. Tadi ekor dah putus . Lepas tu aku design untuk pakai Decathlon. Okay, SP yang aku dah beli lama. Cuma hari ni terasa macam nak pakai lepas putus yang SP 20 cm tu kan. Alright. So hasilnya, bro. Kau tengok. Alhamdulillah. Aku rasa ni sekilo lebih kalau tak lari ni. Okey, kau tengok. Puas hati, bro, dia ambil. Alhamdulillah. Siapa cakap Shah Alam tiada haruan monster macam ni, bro. So, cruise ahead. Be experimental. Never give up. And this might be aku punya personal best untuk Harwan Shah Alam. So kita timbang. Alright. Ya, alhamdulillah. Yes, SP Decathlon. SP Decathlon Cruiser Heads. Yeah. Kita timbang jap . Okay. Alright, timbang dulu sekejap. Kosong . Okay, kosong. Gantung. Gantung. Satu poin. 78, bro. Alhamdulillah. 1.78. So, officially. Record terbaik. Personal
best untuk aku haruan tahun 2022 menggunakan SP Decathlon size 3 inch haruan 1.78 kilo. Alhamdulillah, never give up, never give up, right? Be experimental and kita nak tahu rezeki kita, right? So now beautiful fish, nice fish, awesome fish. Okay, tak pernah mengecewakan aku. Now kita release, okay? 1.78 cruiser heads. Let's go. Okay, so now cruiser head. Time untuk kita release this beautiful monster. Alright, again last haruan. Okay, on SP daripada Decathlon 1.78, alhamdulillah. So now go back. Bismillah. Okay, go. Alhamdulillah. Wah, alhamdulillah, yes. Cruiser, never give up. Assalamualaikum, Cruiser Heads. So, aku rasa sudahlah. Okay, settle for today. It's over. And alhamdulillah, okay, 1.7. Okay, kalau tolak lip grip tu maybe 1.6 kilo. Okay, jalak haruan lah. Okay, personal best aku dapat di spot ni. Ah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay, itu je dapat cakap pun. Okay, sebab kau tengok tadi aku kas PB, aku punya closer habis. Kalau ikutkan balik dah tu, tapi kita singgah sini jap. And alhamdulillah rezeki kita di sini. Okay, and di sini pun bukan senang ah. Aku punya SP 20cm tadi pun rosak. So kita ganti dengan SP Decathlon. So insyaallah kita usaha tu mesti ada. Okay, kalau kita tidak strike pun kita belajar something lah. Right? So yeah, again alhamdulillah personal best. Okay, haruan untuk 2022 and hopefully ada lagi di spot ni. Okay, don't stop giving. So yalah, hari pun dah panas ni, kau tengok ni matahari pergi muka berkilat bang. Right, so stay safe, keep casting, keep cruising, peace, remember never give up. Right, so take care, see ya. Panas balik, bye, next time bagi lagi. Yeah.